kita. Pasrah. Beliau berkata meskipun kaki tangan awam di Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia, ILKKM, tidak diberhentikan, sebahagian daripada mereka ditempatkan di lokasi yang jauh daripada rumah dan ada pula dihantar ke negeri lain. Taraf pembelajaran, taraf keilmuan yang disumbangkan oleh ILKKM ini telah pun diiktiraf standard antarabangsa. Kenapa kerajaan perlu menutup? Kalau ini kepentingan rakyat, ini kepentingan pekerja, sepatutnya tidak ditutup. Antara institut yang ditutup adalah di Pasir Mas Kelantan, Georgetown di Pulau Pinang, Kulim di Kedah, Port Dickson Negeri Sembilan, Serian Sarawak dan Jerantut Pahang. Institut lain yang terkesan adalah di Segamat dan Keluang Johor serta Batu Rakit di Terengganu. Terdahulu Aziz bersama pimpinan QPEX mengadakan pertemuan dengan 20 orang wakil kepimpinan kesatuan yang berada di bawah bumbung Kementerian Kesihatan Malaysia di Wisma QPEX pada Jumaat. Pertemuan itu diadakan bagi meluahkan rasa kecewa mereka terhadap langkah KKM yang telah menutup 9 buah institut latihan pengajaran pada bulan Julai lalu. Mereka mendakwa tidak ada sebarang perbincangan dibuat pihak KKM berhubung penutupan itu dan ia dibuat secara mengejut. Justeru Aziz menggesa KKM membuka semula 9 buah institut yang telah ditutup demi menjaga kebajikan kaki tangan terlibat. Selain menyifatkan cadangan menutup 19 lagi institut perlu dihentikan kerana ia satu tindakan yang tidak wajar. Dan QPEX jelas beliau sedia mengadakan pertemuan dengan Menteri Kesihatan Dato' Sri Zulkifli Ahmad bagi membincangkan perkara tersebut dalam usaha mencari jalan penyelesaian yang lebih baik.